Okey kelas, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, pada pagi ini kelas kita akan teruskan lagi dengan topik yang terakhir di dalam programming iaitu methods. Okey, Java method, this is the last topic in this semester. Okey, first of all, method is a collection of statements that perform some specific tasks. Okay, dia adalah statement that perform some specific tasks. Okay, apakah specific task itu? Okay, kalau sebelum ini, bila kita buat programming, di dalam kita punya main method, dekat dalam itulah ada semua proses. Tetapi bila kita buat method, method tu yang akan buat proses tersebut. Contoh kalau kita nak kira salary, kita nak kira average, kita nak buat selection, kita tak buat dalam main method lagi. Kita buat di dalam method. Okay. Dan dia akan return the result to the caller. Okay, caller ini yang akan ada dalam main method. Okay. Sebelum ni kita sebut main method yang ada public static void main. String argument itu adalah main method. Ha, yang ini adalah method yang lain. Okay. Method are also known as function. Okay. So this is the two types of method. We have standard library method that we already used before this. Okay. Which is standard library method is the method that already built in Java program. Okay. And then we just use that standard library method. But for user defined method, we as a programmer have to define that method. Okay, so this is two types, standard library method, they already built in. User defined method, we as a programmer have to define that method. Okay, look at standard library method, or we can call as predefined method, which is already built in methods in Java that are readily available for use. Okay. Okay, we have four standard library method. Okay, look at the usage. Usage for first standard library method, a method of scanner class which read input data entered by user. So, bila you nampak saja perkataan read input, means that they refer kepada input statement. Ingat lagi tak apa dia input statement kita sebelum ni? Boleh bagi satu contoh input statement? Ha, bila kita nampak perkataan read input, so means that dia refer kepada input statement. Okay, boleh bagi example of input statement? Okay, can you give me example of an input statement either input for integer. Apa dia? Okay, you all juga boleh type dekat chat. Bagi example, bila kita nampak saja perkataan read input, means that dalam Java dia adalah input statement. And input statement kita ada, yes, next. Okay, you buat ada tulis next, itu untuk string. Okay, dan kita ada lagi apa? Next in, next double, next boolean. Okay, itu adalah standard library method yang ini. Okay, so ini kita just guna saja sebab dia dah already built in dalam Java. Bila kita nak buat input statement, kita akan menggunakan keempat-empat ini. Kalau next untuk string, kalau next in untuk integer, next double untuk double, next boolean untuk boolean. Okay, ini adalah standard library method. Okay, kita tengok pula yang kedua. A method of max class which returns the square root of that specific numbers A. Yang ni kita tak pernah buat lagi. Okay, dan syntax dia adalah SQRTA. Kalau you all nak buat square root of specific numbers, so standard library method yang you all akan guna adalah SQRT for square root. A is a specific value yang kita nak square root. Okay. Third, method of math class which returns A to the power of B.
So ini kita nak buat power. So bila kita nak buat A power of B, kita gunakan method pow in bracket A. A adalah base number, B is a power. Okay. And lastly, bila kita nampak perkataan print. So bila print, for sure kita akan guna system.out.print. Then ada bracket tu kan. So print. Okay, dan ada bracket ni, apa yang kita nak print akan ada dalam bracket ini. So ini adalah keempat-empat standard library method. Okay, clear? Kalau soalan tanya, what is standard library method? So you boleh cakap standard library method is a predefined methods, built-in methods in Java that are readily available for use. Kalau dia minta example, you boleh bagi di antara ini. Okay, sama ada you nak bagi example for read input ataupun you nak bagi for square root or power or print. Okay. Seterusnya, kita akan lihat kepada user defined method. Okay, user defined method. Hopefully you all boleh take note lah sebab slide ini tak ada dekat dalam tak ada dekat dalam nota. Saya dah simplify kan antara nota dan juga buku hijau tu. So you boleh take note. Okay, next we go to user defined method. This is the problem. Ini yang kita nak buat. Okay, user defined method. Okay, what is user defined method? Okay, user defined method is a method that is defined by the programmer. Okay, we as a programmer, kita yang buat coding, kita yang write coding, so kita adalah programmer. Okay. And define inside a class and outside main method. Okay, yang mana tu? Inside class and outside main method. Cuba you fikirkan kat mana location dia. Di mana location kita nak buat user defined method? Inside the class. Kalau you tengok coding you yang sebelum ni, kita ada two first open curly bracket. Satu first open curly bracket tu untuk class kan? Bila kita buat class, contohnya class B1T3, then ada open curly bracket. So itu kita panggil inside a class. Okay, outside main method yang ada public static void main string argument, ada open curly bracket. Okay, kita tengok satu contoh. Okay, untuk user defined method. Okay, nampak tak dekat sini? Bila kita buat class, okay, ada kan open dekat sini. Okay, open untuk class di sini. Ini open untuk method main. Okay, public static void main string ini adalah method main. Dan dua close curly bracket ini, yang di atas adalah close untuk siapa? Close curly bracket yang di atas ni close apa? Close method main ataupun close class? Close apa ni? Close nampak class. Tak cursor saya? Yang mana? Yang atas? Yang atas atau yang bawah? Yang atas ni close apa? Atas dulu. Atas ini adalah close untuk public static. Yang atas ni close untuk method main. Close untuk public static. Dia pairing macam ni ya. Siapa yang masuk first, dia last lah. Dia partner dia begitu. Okay, masuk first dia akan last. Manakala yang ini, main method ini tutupnya di sini. Okay, yang atas ni tutup untuk method main. Sebab itu pentingnya kita tulis komen dekat dalam coding kita supaya kita tahu yang ini close untuk siapa. Okay, dan last kali ini, yang bawah sekali, ini adalah close untuk class. Jadi, kalau kita tengok balik definition dia, user defined method must be defined inside a mana location dia? Inside class but outside main method. Outside main method tu maksudnya keluar daripada main method. After close main method. Tapi still inside a class. Location dia. kat mana? Atas curly bracket first ke? Bawah curly bracket second ke? Kat tengah-tengah curly bracket ke? Yang mana satu? Okay, cuba. Kat mana location dia?
Kalau confused, sebab tak ada yang respon, saya buat macam ni lah. Ish. Okay, alamak, dah nampak kat situ pula. Okay. User defined method. So, location dia adalah berada di mana? Ini apa ni? Yang saya buat kuning ni. Ini adalah di dalam kelas. Sebab ini kelas. So, ini berada di dalam kelas. Dan ini pula adalah di dalam method main. Ini method main. Okay, method main, apa yang berada di dalam method main adalah selepas ada open curly bracket dan sebelum close method main. Okay, so itu adalah in method. Okay, jadi location kita yang sebenar dia berada di sini. Iaitu di luar method main sebab ini method main close di sini. Okay, outside method main tapi inside class. Yang ini adalah class. Okay, so dia duduk di sini. Nampak ni location dia? Clear tak? Faham tak location dia? Faham. Oh, boleh. So, lokasinya di sini. Okay. Iaitu di luar method main. Method main dah tutup. Okay. Tetapi di dalam kelas. Ini close untuk kelas. Okay. Ha, ini kita panggil dia method body. So, dekat sinilah yang kita nak kena buat syntaxnya nanti. Okay. Contoh. Dalam user defined method. Okay. User defined method. Kita dah tahu location dia. There are two types of user defined method. Ada two types. Okay, type yang pertama is method without returning any value. So, kalau method without returning any value, kita panggil dia adalah void. Okay, bila you nampak perkataan void, maksudnya dia without returning any value. Dia tak ada calculation, dia tak ada nak return apa-apa value. And this is an example. Kalau kita just nak buat message saja, nak display message festival insaniah matrikulasi. Nak display ini saja. So dia tak ada return value. Dia adalah void. Okay, jadi macam mana cara kita nak buat? Sorry. Belum lagi yang tu. Okay, dia adalah. Share pula dah. Okay, ini kita panggil void bila tak ada sebarang calculation. Okay. Seterusnya yang kedua adalah method with returning value. Dia nak return value. Sama ada dia nak return in ataupun double ataupun boolean ataupun string. Okay, kalau you tengok. Sebelum ini, system.out.print ini kita letak dekat dalam method main kan. Selepas scanner SC equal new scanner system.in, lepas tu kita akan tulis system.out.print festival insaniah matrikulasi. Tapi sekarang, message ini kita tak nak buat dalam method main. Kita nak bagi method, user define method yang buat. Sebab tu dia kena duduk dekat sini. Okay, kalau yang ni pula, bila melibatkan calculation, okay, dia adalah returning value. Okay, sama ada dia nak return, kalau yang ni double, dia nak return double. Kalau dia nak return in, boolean ataupun string, itu kita panggil method with returning value. Okay. So, bila kita double array, dia akan return array. Ada perkataan return. Okay, bila ada je method with returning value, awak akan tulis perkataan return dekat sini. Okay, kita tengok contoh. Ini belum, yang tadi ni, ini belum format yang betul eh. Ini mana tadi? Okay, yang ni. Okay, ini belum lagi sebenarnya lengkap untuk user defined method ni. Cuma saya nak bagi tahu bila method itu tak ada nak return apa-apa value, so dia adalah void. Dan ini bukan syntax yang lengkap lagi . Okay, sama juga dengan yang ini. Saya nak tunjukkan bahawa bila ada return, dia akan tulis return value. Tetapi ada syntax yang kita kena tulis. Iaitu, tengok kat sini . This is the general format of method definition. So lepas ni kena biasakan dengan istilah method definition. Apa itu method definition? Syntax dia adalah return type. Okay, return type. Apa dia punya return type? Dia nak return nilai apa? Nilai double. Okay, so kita tulis dekat atas ni double. Sebab dia nak return area, area adalah double. Okay, kemudian diikuti oleh method name. Apa method name?
Kalau nama kelas, kita akan start dengan capital letter, tetapi bila method name, kita akan start dengan small letter. Okay, dan pastikan you punya formula tak sama dengan method name. Kalau formula you area, method name you, you buatlah find area ataupun calculate area. Dan mesti bermula dengan small letter untuk bezakan method name and class name. And then kemudian parameter, ini biasanya adalah input. Okay, input parameter kita. So input kita adalah R, radius. So kita tulis dalam ni double R. So ini barulah lengkap user defined method. Iaitu kita mulakan baris pertama ini dengan method definition. Kemudian apa formula yang kita nak calculate and then kita kena return. Okay, ada tiga basic yang kena ada. Ini barulah user defined method yang tepat. Okay, mesti start dengan method definition. Okay, kemudian kita teruskan lagi. Jangan lupa open curly bracket. Okay, sama juga kalau kita declare class ada open curly bracket. Eh? So dia pun ada open curly bracket. Dan bila ada open, mesti ada close. Okay, ha, yang ni jangan lupa. Okay, kita tengok yang ni tadi. Yang saya kata belum lengkap tadi. Eh? Walaupun ini adalah void, tapi kita kena buat juga method definition. Okay, ingat method definition tadi adalah return type. Kita nak return apa ni? Ada value yang kita nak return tak? Kalau tak ada, kita tulis void. Okay, method name, bagi nama method. Bagi nama yang sesuai, kita nak display message FIM. Okay, dan pastikan M small letter sebab nama method biasanya bermula dengan huruf kecil. And then parameter. Ada tak apa-apa input dekat parameter dia ni? Kalau dia tak ada input, okay, maksud kita letak je bracket kosong. Okay, dan jangan lupa ada open curly bracket dan juga close curly bracket. Ha, ini baru syntax yang lengkap untuk user defined method bagi void. Okay, boleh tak setakat ini? Nanti saya akan share slide ni ya. Dekat group Telegram. Boleh, Miriam. Seterusnya. Okay, kita tengok kat sini method definition and method call. Okay. Untuk method definition, okay, user defined method is defined outside the main method but in the same class. Ha, ini yang kita dah sebut tadi. Dalam kelas tapi outside main method. Okay. Main method will be called from main, method will be called from main method. Okay, method tu yang user defined method eh. Okay, apa itu calling method? Using object name and method name for user defined method. Okay, kita tengok contoh. Okay, to call a user defined method. Okay, to call a user defined method ada dua step. First, kita kena create object using its class name using the following syntax. Okay, so class name-nya apa? Object name-nya apa? Equal new class name. Okay, then baru kita buat call the method. Okay, so ada dua terms dekat sini yang awak kena lihat. Iaitu create object dan juga call the method. Okay, macam mana nak call the method? Syntax dia adalah object name dot method name arguments. Okay, kita tengok contoh. Okay, ada dua. Eh? Yang pertama untuk create object, yang kedua untuk call the method. Okay, kita tengok contoh. Example, create object class name, object name equal new class. Okay, sekarang saya ambil contoh yang tadi. Kita dah buat dekat sini. Dah selesai. Sekarang kita nak call. Kita nak panggil method ni. Panggil. Ini method main. Method main akan call method yang di bawah. Okay, cara nak call. Ingat tadi step pertama adalah create object. Macam mana nak create object? Di sini ya. Kita letak di sini. Iaitu class name. Apa nama class dia? Circle area. So letaklah circle area. Object name kita boleh letak obj. Equal new, letak equal new, class name, circle name. Ini kita panggil create object dan object dia adalah obj. Okay. Kemudian lepas create object, ingat tadi step yang kedua, kita akan buat call method. Macam mana nak buat call method? Dekat sini. Okay, syntax dia adalah object name. Object name kita tadi obj. Method name kita find area. Mana method name? Di bawah ni. Find area dan argument.
Okay, argument ini ambil input dekat dalam method main. So, lengkaplah sudah kita punya user define method. Okay, saya ulang lagi sekali. Kalau sebelum ni, kita nak kira area kita letak dalam method main. Tapi bila kita ada user define method, kita akan buat di bawah. Iaitu di luar main method tapi di dalam kelas. Dan bila dah buat user define method kat bawah ni, kita kena buat dua perkara. Yang pertama create object. Yang kedua adalah call method. Okay. So, saya nak awak cuba buat. Ini Java without method. Ini yang without method yang biasa. Okay. Cuba awak tukarkan dia kepada with method. Saya bagi 5 minit. Cuba buat. Nanti snap hantar dekat Telegram. Saya semak 5 minit untuk tukar daripada without method kepada with method. Okay, 5 minit. Cuba.
Okey, ada ke yang boleh buat ni? Dia sama macam contoh yang saya bagi tadi. Boleh ke? Tengah cuba. Sekejap, Madam. Okey, baik. Saya akan tunjuk. Okey, apa yang first kali kita kena tahu apa yang kita nak method kan. Okey, apa benda yang bahagian yang kita nak method kan. Dan ingat method adalah dia perform some specific task. Okey, so task yang kita akan method kan adalah formula area tu. Kita nak minta user define method buat calculation untuk area. Okey, itu yang pertama. Kita kena identify apa statement yang kita nak pindahkan ke user defined method. Okay, jadi kita dah kenal pasti dekat situ dia adalah a formula area. Okay, so bila dia kita nak methodkan dia, kita kena letak di mana? Kena letak di bahagian bawah. Okey, itu dulu. So bila dah pindah kat bawah, ingat tadi kita kena buat dekat bahagian atas ni method definition. Okey, lepas tu kat bawah ni ada return. So ada tiga perkara dekat sini. Baris pertama adalah method definition. Lepas tu ini adalah formula yang kita nak method kan. Dan yang ketiga adalah return. Apa yang kita nak return. Okay, kemudian bahagian atas ni yang lain-lain adalah kekal. Cuma kita kena tambah method call, create object dan juga method call. Macam tu. Saya pindahkan lagi. Okey, ni nampak yang hijau ni. Okey, so benda-benda lain dia akan kekal. Dia kekal sama tak berubah. Dia akan kekal sama tak berubah. Okey, so dekat sini. Okey, kat sini akan ada create object dan juga method call. Okey, akan ada ini kekal eh. Ini kekal sama. Di tempat formula area ni, di tempat formula area ni apa yang kita nak kena tambah. Yang kena Oh, ramai create yang dah. Tu ke media? Ya, yang kat sini ni dekat tempat yang kita dah pindahkan area ni, dekat sini kita akan gantikan dengan create object lepas tu method call. Okay, mana create object? Okay, sekejap kita selesai bahagian bawah dulu, bahagian bawah ni eh. Okay, bahagian bawah ini, ingat tadi baris pertama adalah method definition. Okay, method definition tu apa? Apa dia punya return type? Apa dia punya method name? Dan apa dia punya parameter? Okay, parameter ini merujuk kepada bawah ni lah, input dia R. Okay, kemudian kita kena tulis apa dekat bawah sekali ni? Kita kan tulis apa? Return area. Ya, betul. Return area. Okay, so bahagian bawah ni dah selesai. Bahagian bawah ni dah selesai. Okay. Kemudian di sini kita kena gantikan dengan nak gantikan dengan apa ni? Ini tempat ini tadi sepatutnya di sini kan kita dah pindah dekat bawah. So di sini dah jadi kosong. Tempat kosong ni kita kena gantikan dengan dua perkara iaitu create object dan juga method call. Apa dia create object? Iaitu nama kelas, circle array ni nama kelas. OBJ ini nama method, nama object, create object, new nama kelas. Kemudian kita kena buat method call. Apa itu method call? Object name, method name dan juga argument. Argument ni adalah input ikut atas eh. Kalau dekat atas ni radius, dekat bahagian sini pun radius. Tapi bawah ni parameter bila dia R sebab formula dia R. Okey, boleh tak? Boleh. Okey. Madam. Yang objective area tu memang kena ke tepi ke? Oh, yang ni otak semestinya kita boleh je duduk tak sebaris pun boleh. Okey. Okey.
Particular. Okay, ini kita panggil dia OBJ, objek ya, bukan objektif, okay? Tapi good question. Madam. Ya. Yeah. Kenapa ke atas guna secure area finds Sekejap. Circle area yang bawah find area je. Circle area bawah find area mana? Find yang area dekat tapi double. User define method ke? Ni guna find area. Atas ni yang kat find area ni. Alamak. Circle area. Ke dia tak payah sama tak apa. Oh, okay. Okay. Dia macam ni. Okay, syntax dia yang ini, circle area ni, ini saya patah balik eh. Okay, untuk create object, syntax dia adalah class name. So, mana class name? Yang ini, class. Kita letaklah obj. Nak letak benda lain pun boleh, tapi biasanya obj lah. Equal new class name. Ini nama kelas. Dan nama kelas tak boleh sama dengan nama method. Yang bawah ni adalah method name. Find area ini method name. Dan nama kelas tak boleh sama dengan method name. Nanti apa? Jadi kalau nama kelas awak circle area dan mesti bermula dengan C capital letter, method name pastikan jangan guna circle area. Bagi nama lain seperti find area dan bermula dengan small letter. Okay, yang atas ini adalah class name, yang bawah ini adalah method name. Itulah nak membezakan dia, nama class dan nama method. Okay, boleh? Faham dia, Madam. Menjawab ke? Okay, faham baik. Menjawab. Untuk yang keduanya, okay, untuk method call, syntax dia adalah object name, method name. Sebab tu kat sini find area. Okay. Saya nak, ada lagi tak kat bawah eh? Okay, so kat sini jangan lupa letak area. Sebab kita nak print area eh. So kita tulis area. Sebab kita return area, so tulis area dekat sini. Okay. Alright. Ataupun ada dua cara eh. Ini cara pertama, kita letak area equal obj ni dekat luar, ataupun kalau kita nak terus letak dalam print pun boleh. Dia jadi macam ni. Area is, ambil je balik, obj dot find area radius. Okay, tengok saya letak. Kita ambil balik je benda ni, terus letak, sebab kat sini kan plus area. Area ini adalah obj dot find area radius. Jadi kalau awak tak nak buat di sini, boleh terus plus dengan obj.findArea macam ni. Okay. Okay, saya nak ulang balik step-step dia. First kali, bila kita ada Java without method. Okay, first kali kita kena tentukan apa task yang kita nak bagi dekat method. So, tasknya adalah formula area. Jadi, bila ini yang kita nak method kan, jadi kita kena letakkan dia di luar method main. Ini close method main dan di dalam kelas. Okay, so dia duduk di sini. So kat kawasan ni dah kosong. Kita dah pindah dekat bahagian method main. Okay, yang lain-lain kekal sama tak ubah. Okay, kekal sama, letak je balik. Sama. Okay, begitu juga dengan system.out.print. Masih lagi kekal sama. So ruang kosong ini dah tak ada. Sebab area equal 3.142 times radius time radius. Kita dah pindah ke bawah. Kita dah pindah ke method. Okay, jadi kita selesaikan bahagian method dulu, bahagian bawah ni. Ingat kita kena tulis user method definition. Okay, syntax untuk method definition adalah method name parameter. Dan parameter ni jangan tengok atas radius, tengok bawah. Okay, tengok bawah ni R. Okay, kemudian kena ada return area. Dan ada open dan juga close. So dah selesai bahagian user define method. Sekarang yang tinggal adalah apa yang kita nak letak dekat sini. So di sini ada dua perkara yang kita perlu letak, iaitu create object dan juga method call. Apa itu create object? Syntaxnya adalah class name, object name equal new class name. Kemudian method call obj
dot method name radius. So bila berada di bahagian atas, dia akan ikut radius atas. Bawah dia akan ikut yang bawah. Okay. Dan disebabkan kita nak paparkan area, jadi kita kena assign area di sini. Okay. Ataupun kalau tak nak buat area ikut obj.findArea_radius, boleh terus letak yang ni, obj.findArea ni letak terus dekat dalam system.out.print seperti ini. Okay. Alright, kita tengok yang seterusnya. Oh, fun time tu tak ada. Okay. Ini sama yang tadi lah. Okay, ini sama yang tadi. So, itu adalah slide yang saya akan kongsi sekejap lagi ya. Secara ringkasnya, mudah-mudahan nampaklah apa benda itu method ya. Okay, sekarang kita nak pergi kepada buku hijau. Okay, untuk kita go through sekali lagi. Okay, ni page 140. Okay, Java method. Okay, dan ini memang akan ada dalam final eh. Okay, first kali kita akan tengok meaning and the use of method. Apa itu method? Dia perform some specific task. Okay, explain type of method. Kita ada standard library. Ingat tadi standard library method ada apa? Kita ada next, next in, next double, next boolean. Lepas tu untuk kita ada square root, kita ada pow dan kita ada print. Okay. Kemudian user define method ini yang kita akan buat. Okay. Dan kita kena tahu general structure of user define method. Okay, kita ada method name, kita ada type dan juga parameter. Okay. Kemudian kita ada yang return type dan ada yang not return value. Okay. Okay, tengok definition dia dulu. Definition. Okay, ingat eh, method is a collection of statements that perform some specific task and return the result to the caller. Okay, caller inilah yang berada dekat method main. Okay, method also known as function. Okay, apa advantage dia? Ah, ini advantage dia. Advantage dia ialah methods allow us to reuse the code without retyping the code. So bila kita buat method itu seperti calculate area. Jadi setiap kali kita nak calculate area, kita just panggil je method tu. Tak payah kita nak buat berulang kali kod tersebut. Okay, kemudian apa lagi advantage dia adalah dia more readable and easier to debug. So bila ada method-method tertentu, kelebihan dia, kalau kita nak calculate area, ada masalah dekat situ. So kita hanya semak dekat bahagian method saja. Okay, jadi senang kita nak trace. Okay, type of method ada dua tadi. Kita dah sebut standard library method dan juga user defined method. Standard library method tadi kita dah tengok juga, iaitu yang pertama adalah untuk read input. Okay, yang kedua adalah untuk square root. So kita akan pakai. Okay, yang ketiga adalah pow, power. Okay, pow A, B. Lepas tu yang kedua adalah print. Okay. So kita ada print. Jadi ini adalah standard library method. Okay. Kemudian kita lihat dekat sini. Consider the following program. Okay. Consider the following program. Okay. Soalan dia adalah identify standard library method used in the above program. Okay. Boleh bagi tahu saya manakah standard library method yang ada dekat dalam program ini? Okay, mana standard library method dia? Yang SQRT. Ini ya, square root ni SQRTA. Wow, okay, kemudian next in. Okay, lagi ini print ni. Okay, print line. So itu adalah standard library method. Okay, standard library method. Okay. Seterusnya, kita akan tengok kepada user define method. Okay, user define method inilah yang kita kata sebagai predefined method, predefined user method, atau yang which is that is defined by the programmer kita yang akan buat. Macam yang tadi,
already built in. Okay, ni dah already built in. Kita just guna sahaja. Tapi kalau user defined method, programmer yang akan buat. Okay, dan macam saya sebut tadi, mesti berada in class outside main method. Okay, so contoh dia, ini adalah open class. Okay, open class. Ini adalah open method main. So kita kena check mana close. Ini close method main. Okay. Yang ini close class. Okay. So method akan berada di sini lah. Okay. Ini method body. Okay. Iaitu di dalam kelas tapi dekat luar method main. Dan dia tak semestinya ada satu method. Dia boleh ada dua. Contoh yang ni kita ada satu method yang void. Dan jangan lupa ada open dan juga close untuk method itu. Kemudian ada method yang kedua iaitu method with returning value. So ada open, ada close. Okay, so dalam satu method main. Dalam satu method main pula dah, sorry. Dalam satu kelas ni ada lebih daripada. Sekarang dia ada dua method. Method yang pertama, user dia method. Okay. Okay. Yang ini tadi kita dah sebut two types of user defined method. Kita ada without returning value iaitu menggunakan void dan with returning value. Kalau returning dia in, in lah. Kalau double, double lah. Okay. Okay. Method definition dan method call. Ini kena tengok method definition tadi dan apa dia method call. Okay. Kena biasakan dengan istilah itu. So untuk method definition, dia ada return value type. Sama ada double, boolean. Okay, contoh double eh. Okay, double. Ini adalah return type. Kemudian apa nama method dia? Kalau kita nak calculate volume, mungkin kita boleh tulis perkataan find volume. Okay, lepas tu apa dia punya parameter? Okay, kalau volume biasanya ada apa? Radius kan? So radius kita letak double. Okay, double R. Tutup dan ada open curly bracket. Okay, body yang mana open dan juga close. Okay, so ini ada open, ada close dan kita buatlah calculation kat sini. Okay, dan biasanya calculation dia seperti volume. Ah, ini baru buat volume. Sama juga dengan volume of apa nak tulis eh? 3.142 darab dengan R, darab dengan R lah contohnya. Okay. Dan lepas tu jangan lupa ada return volume. Semicolon. Okay. Seterusnya kita tengok general structure of method definition. Saya dah tunjuk tadi general structure dia iaitu tengok kat sini kita ada return type. Okay, mana return type saya tadi? Double. Ada method name. Ha, ini method name saya, find volume. Ada parameter. Ini saya punya parameter. Lepas tu ada method body. Ha, inilah body saya. Okay, dan ada open dan close. Open dan juga close. Okay. Ha, ini diberi contoh. Okay, apa contoh dia? Iaitu return type dia adalah in. Method name dia adalah compute average. Dia punya parameter ada x, y dan juga z. Okay, yang ini saya nak ingatkan. Dia bukan macam kita declare variable yang lain eh. Kalau yang ini, walaupun ketiga-tiga in, kita kena buat satu-satu. In, in, in. Dia tak boleh in sekali je kat depan eh. Ini dalam user defined method, kena declare setiap satu parameter. Okay, ini saya dah explain secara tidak langsung tadi. Okay, sekarang kita tengok ada beberapa cara eh. A few ways to define method. Okay, so ada beberapa case dekat sini. Kita tengok dulu untuk case yang pertama. Okay, case one. Iaitu not return value. Macam mana? Dan dia not accept parameter. Okay, macam mana syntax dia untuk case yang pertama? Nampak kat sini. Okay, bila dia cakap did not return any value, maksudnya dia adalah void. Okay, seterusnya. Method name. Ini method name dia. Dan dia kata lagi not
accept any parameter. So parameter kat belakang ni, jika tak ada parameter, so kosonglah bracket itu. Ha, boleh? Saya dah buat warna ikut warna dia. Jadi awak kalau ada highlighter, buat highlighter warna macam saya. Did not return maksudnya void. Lepas tu kena ada method name. Dan dia kata not accept any parameter. Maksudnya parameter dia kosong lah kat sini. Tak ada apa-apa. Okay. Contoh yang diberi. Kita tengok contoh dia. Yang pertama, dia ada perkataan void. Kemudian yang kedua, dia ada nama method. Nama method dia adalah display hello. Kemudian kosong. So letaklah kosong. Dan kenapa dia void? Sebab dia hanya nak display message sahaja. Okay, sebab tu dia void. Dia tak ada return. Okay, clear. So dekat sini dia ada explain lagi. In this method, name, nama method adalah display hello. Did not return any value. So kita pakai void. Did not accept any parameter. So parameter dia kosong. Nampak tak sangat jelas buku ni. Satu-satu dia explain. Okay, seterusnya. Okay, seterusnya. Kita tengok pula kes yang kedua. Kes kedua, dia bagi tahu. Kes kedua, dia kata still lagi did not return any value. Sebab tu dia pakai void. Okay, kemudian. Mesti ada method name. Okay. Saya buat dulu. Okay, void ni contoh void eh. Okay, void. Dan dia ada method name. Nama method name dia adalah print status. Okay, kemudian dia kata accept parameters. Ada parameters. So, bila ada parameters, kita kena tulis dekat dalam ini. Okay, ada dua parameter dia. Ada dua input dia. Ada dua variable dia. In A dan juga in B. Okay. Kemudian, mesti ada open curly bracket, sama ada nak letak kat tepi ni boleh, nak letak bawah pun boleh. Method ini kita nak send proses dekat dia. Okay, so prosesnya apa? Kita nak check adakah if A less B. So kalau less, kita akan display message. Okay, display message. Sebab tu dia adalah void. Tapi void yang ni dia ada parameter, ada variablenya. Okay, itu untuk. Dan explanationnya dia ada bagi tahu dekat sini ya. Iaitu nama method dia adalah print status. Did not return, so dia adalah void. Parameter yang ini. Okay, kita tengok case yang ketiga. Kalau ada soalan boleh tanya ya. Okay, case yang ketiga, dia kata method return value. Ha, yang ni ada return value. Return value. So bila return value, kita kena tahu dia nak return value apa. Kalau dia nak return in, so in lah dekat sini. Ha, ini contohnya, dia nak return value in. Okay, kemudian, did not accept parameter. Nampak je did not accept parameter. Maksudnya parameter kata kosong. Okay, tak ada apa-apa kat dalam dia sebab dia did not accept. Dia tak ada apa-apa variables. Okay, kemudian kita jangan lupa method name. Nama method mesti kena ada. Print square. Okay. Kemudian, bila dia kata ada return value, bila ada return maksudnya mesti ada perkataan return dekat sini. Ada perkataan return. Dan dia nak return apa? Dia tak ada formula. Dia terus nak return nilai. Okay, so terus buat return nilai yang perlu didarabkan itu. Dan explanationnya di sini, name adalah print square, return adalah return value in, parameter not accept. That's why parameter dia kosong je dekat dalam bracket ni. Okay. Kita tengok case yang keempat. Okay, case yang keempat adalah return value. So bila return mesti tahu dia nak return apa. Kalau in, in lah. Okay, so ini contoh dia in. Kemudian kita nama method dia, method name dia adalah find area. So tulis kat sini. Kemudian dia bagi tahu lagi accept parameter. So bila accept parameter, ada parameter dekat dalam dia. Iaitu in L dan juga in W. Okay, cuma dia tak ada formula. Tapi dia ada return. Dia ada return. Jadi kita tulis je return
terus apa benda yang kita nak selesaikan. Okay, dan di bawah ini pun dia ada sebut method name adalah find area dan dia nak return adalah in dan parameter dia adalah in L dan juga in W. Dan case yang seterusnya, habis dah case seterusnya dah habis. Okay, kita cuba try buat exercise 19. Okay, cuba jawab exercise 19. Yang sama-sama saya bagi 5 minit macam biasa. Okay, boleh juga nak type jawapan dekat chat eh. Okay, cuba buat. Dia kata write the first line of method name, my method that takes 3 parameter. Okay, cuba. Ini adalah method definition ni, soalan nombor 1. Okay, 5 minit dari sekarang. Cuba soalan 1 hingga soalan 5. Cuba tengok.
Okay, kelas. So, masa dah cukup. Okay, boleh tak? Apakah jawapan untuk soalan satu? Apa nak cuba ni? Soalan satu, dia cakap first line of method. So, kalau first line of method, maksudnya dia adalah method definition. Bila kita nak buat method, kan? Bila to close je main method. Okay, yang ni close main method. Bila close je, first line yang kita kena buat itu adalah method definition. So, apa syntax untuk method definition? Iaitu yang pertama adalah return type. Kemudian method name. Kemudian belakang ni adalah parameter. Dan ada open dan juga close. Jadi, apakah jawapan untuk soalan satu? Ada tak return type? Ada return type tak? Lepas tu apa nama method dia? Apa parameter dia? Siapa nak cuba jawab? Soalan satu. Saya. Okey, boleh. Apa dia? Cuba. Saya buat int my method. Lepas tu dalam kurungan parameter dia int 1, int 2, int 3. Okey. Min. Ya Allah. Min. Kemudian awak tulis my method. Okay, lepas tu sekejap ya. Saya buang ni dulu. Okay, dan dekat belakang dia awak tulis dia ada tiga parameter kan? Okay, awak tulis ini apa? Int 1. Lepas tu komen int 2, int 3. Okay. Itu tu kurungan. Alright, thank you. Good try. Okay. Lepas tu nanti stop kat sini ya. Okay. Okay, kita tengok dalam soalan ni. Okay, kalau tengok dalam soalan, dia kata kita check parameter dulu eh. Okay, dia kata take three parameter. Okay, dan parameter dia, dia ada satu in dan dua string. Satu je in, tapi ada dua string. Okay, jadi kita kena ubah sedikit parameter kita. Okay, saya bahagian parameter dulu eh. Okay, satunya yang pertama adalah sebenarnya kita tak boleh buat variable kita adalah nombor. Tak boleh. Okay, variable kita contoh kalau kita nak buat variable biasanya, variable apa kita pakai mark. Kita tak boleh nak tulis mark ini dengan nilai. Contohnya kalau saya kata in mark. Kita tak boleh tulis in satu. Sebab satu ini adalah value. Bila dia meribatkan parameter, parameter mesti variable. Okay, parameter ke argument, parameter mesti variable. Okay, sebab ini dah melibatkan nilai. Jadi sebaiknya daripada kita buat 1, 2, 3 sebab dia value. Kita gantikan dia dengan A untuk variable. Okay, so yang kedua ni adalah B. Yang ketiga ni adalah C. Mesti variable sebab bila letak nombor itu dah kira value. Okay, sekarang dia cakap hanya ada satu je in. So in A ni dah betul. Dan ada dua string. Jadi kat sini kita akan tukarkan dengan string. String B dan juga string C. Okay. Clear tak untuk parameter dulu? Ada soalan tak? Tak ada. Ada boleh eh. Okay, seterusnya kalau tengok soalan dia, dia tak ada mention tentang return value. Bila tak ada sebut tentang return value, mungkin kita boleh tulis juga sebagai void. Okay, sebab dia tak ada mention tentang return value. Jadi kat sini kita boleh tukar dia menjadi void. Okay. Okay, dapat eh. Ini untuk soalan nombor satu. Satu kan? Okay, betul. Okay, soalan nombor satu. Okay, sekarang kita nak pergi kepada soalan nombor dua. Siapa pula nak cuba soalan nombor dua? Jangan takut nak cuba. Okay, yang penting awak cuba.
Kalau berani cuba tu insyaAllah dia cepat nanti faham. Okay, soalan Okay, nombor dua. yang Okey, boleh silakan sayang. Okey, apa jawapannya awak? Saya type kat sini, awak bacakan. White print American dalam kurungan. Okey, white print okay. American. Okey, American huruf besar. American dalam kurungan. Day. Okay, Day. Date. Okay, Month. pula dah. Okay. Month. Okay, month. Lepas and tu. Year. Tak payah end lah. Year je. Aha. Okay. Okay, itu je. Lepas tu. Yang ada lagi. Okay. Curly tu. Bracket tu kat bawah. Curly bracket, yes, betul. Lepas tu ke bawah dia system.out.print. Dalam kurungan. Okay. Yang ada tanda kat atas tu, dua atas tu. Oh, dua atas tu double quote. Okay. Double quote. Saturday. Comma, July 22, comma, 2015. Oh, 22. Okay. Ada lagi? Okay dah. Kita masuk close eh. Okay. Thank you. Good try. Okay. Ada tak sesiapa kat sini yang nak ubah apa-apa? Okay. Saya akan start dengan saya akan start dengan parameter dulu eh. Okay. Untuk parameter, ada keempat-empat ini dah betul dah. Sebab dalam soalan dia ada sebut kan, dia nak keempat-empat ni, iaitu parameter dia ada mention kat sini, day, date, months and year. Okay, betul ada empat-empat tu, cuma ada benda yang tertinggal. Apa yang tertinggal dekat dalam ni, baris pertama ni? Setiap parameter mesti ada data type dia. Itu je yang tertinggal. Mesti ada data type dia. So, apakah data type dia? Untuk in, apa data type untuk in? Data type yang tertinggal ni. Okay, apa data type untuk day? Untuk day pula dah. Untuk day. So, in. Kena letak in day. Date pula apa? Sekejap. Day apa? Dia nak keluarkan day? Day, oh nak keluarkan Saturday. So Saturday tu data type dia apa? Perkataan. Data type string. Dia apa untuk perkataan? Ha, string. Okay, string. Okay, string day. Kemudian untuk date dia keluarkan. Date dia keluarkan apa eh? Date. Number, madam. Number eh. So number adalah data type-nya integer. Integer. So kita tulis in. Okay. Kemudian month. Month dia keluarkan perkataan kan? String. So kalau perkataan kita akan tulis string. Okay. Kemudian year. Kita akan tulis in. Okay. In. Alright. So inilah parameter yang tepat. Okay. Tapi bagus lah. At least awak dah nampak dah sebenarnya kan. Okay. Seterusnya kita tengok pula bahagian bawah ni betul ke tidak. Okay. Kita tengok dekat sini dia sebut tentang display them in American format. So dia nak displaykan apa ni? Dia nak display benda ni. Saturday, July 20. Tengok dekat sini. Okay. Saturday ini betul dia nak keluarkan Saturday. Tapi Saturday ni datang daripada mana? Datang daripada variable apa? Saturday ni. Day. Day kan? Jadi kat sini sebenarnya kita kena gantikan dengan day. Kat sini adalah day. So day yang akan keluar. Day apa yang akan keluar? Saturday. Sebab dia akan datang daripada parameter ni. Okay, kemudian kita tengok lagi dia nak keluarkan koma.
Okey, koma ini kita mesti plus sebab ini Java dan koma dia berada di dalam message. So kita kena letak benda macam tu. Ha, macam ni. Faham tak? Ini sebab message ni yang boleh keluarkan simbol koma tu. Kemudian kita nak keluarkan Julai. So Julai ni adalah daripada month. Okey, so kita buat month. Kemudian plus lagi. Kita nak keluarkan simbol koma ni. So koma ni mesti berada dekat dalam double quote. Okay, kemudian plus lagi kita nak keluarkan 22 ni. 22 ni adalah date. So panggil date. Kemudian plus lagi sebab kita nak keluarkan simbol koma ni. Kemudian plus lagi kita nak keluarkan 2015 adalah year. Okay, clear tak sampai sini? Salin, pastikan salin ya jawapan tu. Sebab kita tak tahu bila lagi kita akan jumpa face to face kan. Okay. Dapat ke? Kalau dah bagi tahu ya, kita proceed soalan nombor 3. Kalau ada yang nak cuba. Nombor 3 ni, okay kot. Siapa nak cuba? Saya sukalah ada yang nak cuba ni. Kalau ada silap sikit-sikit tu, tak apa. Yang penting kita dah cuba. Okay, soalan nombor 3. Siapa nak cuba soalan nombor 3? Soalan nombor 3 tak ada. Ada nak cuba? Soalan Madam. Nombor 3. Madam, yang question number 3 ni sama macam case number 3, right? Tapi ada parameter. Case number 3 ya, saat ni kita tengok. Case number 3 tapi ada case parameter. Ya, okay. Yes, betul, betul. Ada parameter. Sekejap, method call the text integer. Ya, betul. Parameter dia sebab dia kata text integer. So, ambil just ambil yang ni. Habis tu add integer dia int A. Betul ke? Betul, betul. Int A. Betul. Okay. So, soalan nombor 3. Okay, macam mana kita nak tulis? Okay, macam mana nak tulis nombor 3? Betul dia ada parameter. Parameter dia ada integer. Satu je. Kita boleh buat in A. So kalau kalau integer, return type dia mestilah. Kalau ada yang nak type dekat chat pun boleh. Madam. Okay, ya. Yeah. Nak try? Okay, boleh. Silakan. Since yang ni similar to case number 3 kan? So ikut je boleh? Boleh. So in print square. Dia kena print square ke dia kena ikut nombor dia square je? Kita tengok soalan. Dia ada mention tak pasal nama dia? Method call square. Call square. So square sajalah kita kena ikut dia. So in square. Okay, so square saja. Dia cakap. It's the parameters dia int A. Okay, int A. Kemudian. And then curly bracket. Okay, betul. And then return int A star int A. Okay, return int A
start in A. Okay. Then semicolon, close curly bracket. Alright. Okay. So, bagus. Good try. Cuma ada bahagian sini je yang kena betulkan sedikit. Apa yang kena betulkan? Oh, buang in. Dia A. Ah, A betul. A. Dia A sahaja because kita dah already declare dah dekat sini. In A. Dah ada dah. So, tak perlu lagi ada in lagi dekat sini. Eh. Okay. Terus buat A times A. Okay. Very good. Thank you. Okay. Actually, kita ada satu lagi option. Jawapan. Kalau kita nak buat iaitu in. Saya copy dulu je lah. Okay. Bagus eh. Yang ni betul. Okay. Ataupun satu lagi. Kita cuba try gunakan sebab A multiply dengan A tu maksudnya sama macam pau lah kan, kuasa dua. So why not kita cuba try, kita tulis dekat sini max dot pau. Okay, lepas tu apa dia? Dan bracket A, A multiply dengan A tu maksudnya A power of 2 semicolon. Okay, so either one, dua-dua boleh diterima. Ni pun still lagi soalan nombor 3. Okay. Settle soalan nombor 3. Kita pergi kepada question number 4. Okay. Kita pergi question number 4. Ada. Kalau ada nak cuba bagi tahu. Pastikan anda tulis ya jawapan dekat dalam buku. Okey, untuk soalan nombor 4. Okey, nombor 4 ini dia cakap okey, nama method dia is not divisible. Okey, lepas tu dia ada parameter. Apakah dia punya parameter? Parameter dia adalah 2 integer sebab teks ni 2 integers P and Q. So dia ada 2 integer, parameter dia P and Q. And then dia ada return. Dia akan return true dan dia akan return false. Tapi untuk return true dia ada condition. Maksudnya dalam ni, dalam method ni dia ada selection iaitu if P is not divisible by Q. Okay, apa maksud not divisible? Maksudnya tidak boleh dibahagi dengan tepat. Dan hanya ada satu saja formula untuk tentukan sama ada can be divisible or cannot be divisible, iaitu dengan menggunakan modulus. Modulus. Okay. Modulus ni kita ambil dia punya remainder. Kalau remainder dia kosong bermaksud dia can be divisible. Kalau remainder dia satu, sebab bila pakai modulus, any numbers, bila modulus by 2, dia hanya akan dapat 2 remainder, either 0 if that value can be divisible, and dia akan dapat remainder 1 jika not divisible. Okay, so itu clue yang saya boleh bagi. Okay, cuba. So dalam ni ada selection lah, dia ada true dengan false, mesti ada if. Condition return true, else return false. So apa condition dekat dalam ni? Tips dia adalah modulus. Okay, cuba. Untuk soalan nombor 2 kalau ada bagi tahu eh. Nanti kalau ada silap sikit-sikit tu saya akan betulkan lah. Okay, cuba tau. At least awak cuba dekat method definition tu pun dah okay. Madam, yeah. Kena buat
if tu dululah kan baru buat return tu. Betul, mesti ada if dulu baru return. Okay, kita start dengan method definition dia dulu. Okay, macam mana nak start mula-mula tu method definition dulu. Mesti ada if dulu, baru boleh return kan, sebab mesti baca condition dulu. Kalau condition dia betul, barulah dia boleh return. Tapi sebelum tu, definition dulu. Okay, method definition, kemudian kat sini adalah dia punya condition. Ini condition dia. Okay, lepas tu kalau betul, dia akan true. Okay, kenapa keyboard saya ni? Okay, lepas tu kalau dia salah, okay, dia akan false. Okay, so guideline-nya lebih kurang beginilah. Okay, so kita start dengan method definition dulu. Apa kita nak tulis dekat method definition? Dan bila melibatkan true false, ada satu je data type yang digunakan untuk true false. Apakah data type itu? Okay, apa data type untuk 934 dah. Apa data type bila kita guna true false? Ada satu data type ni. Boolean. Yes, boolean. Okay, kita buat method definition dulu eh. Okay, boolean. Lepas tu apa nama method name dia? Apa nama method name dia? Ini method definition. It's not divisible. Yes, betul. Yes, very good. It's not divisible. Okay, lepas tu apa dia punya parameter? Oh, sorry. Okay, apa parameter dia? Integer b in q. Lepas tu in q. Okay. Ya Allah, kenapa keyboard saya ni? Lepas tu mesti ada apa kat belakang dia? Semicolon. Bukan semicolon, tidak. Curly bracket. Curly bracket. Betul. Okay, sekarang apakah dia punya condition kita nak tulis ni? Bila condition maksudnya if. Apa if kat dalam ni? Kita nak check dia boleh dibahagi tepat ataupun tidak. So, if. If apa? Apa yang boleh dibahagi dengan tepat? Tengok dekat soalan kat sini. Dia dah tulis dah. P is not divisible by Q. Is not divisible maksudnya dia akan dapat bahagi satu. Dah bahagi satu eh. Okay, macam mana nak tulis kat sini? If P is not divisible by Q. So, kita akan tulis P. Lepas tu apa? Clue dia adalah bila P dibahagi dengan Q, bakinya adalah satu. Ataupun baki dia tak sama dengan kosong. Kita pernah buat dah soalan modulus ni sebelum ni ni. P modulus 2 not equal 0. Okay. Alright. P modulus. Okay. Modulus 2. Okay, kita tengok kat sini. Dia suruh modulus dengan siapa? Q. Q. Okay. So, P modulus dengan Q. Mana Q? Q. Okay. P modulus dengan Q. Not. Mana not eh? Okay. Not. Equal 0. Maksudnya dia ada baki lah, tak kisahlah baki berapa pun. Kalau modulus 2, yes, dia hanya akan dapat baki 0 dan 1. Tapi kalau modulus dengan mana-mana integer lain, dia akan dapat remainder 0 kalau boleh dibahagi dengan tepat. Kalau tidak, apa-apa value lah. Okay, jadi kat sini baru kita akan tulis return true. Okay, so kalau betul, kita akan return true. Okay, true ni tiro kecil. Okay, dan kita letak semicolon. Kemudian jika else kita akan return false.
Okay, so macam itulah jawapannya. Dan jangan lupa letak close curly bracket. Okay. Alright, kita cuba soalan yang terakhir. Soalan nombor 5. Soalan nombor 5 ni macam yang saya tunjuk contoh slide tu. Okay, cuba soalan nombor 5. Kita akan stop last dekat soalan nombor 5. Okay, kalau boleh yang lain pun cuba juga. Okay. Cuba, kena cuba. Kita tinggal lebih kurang 2 bulan je lagi. So, kena cabar diri untuk cuba. Soalan nombor 5. Saya bantu sedikit. Okay. Dia bagi nama method dia. Dia ada positive, odd and return. Ah. Write a method name, odd sum, method and return sum, odds from. Okay. Ini mencabar juga ni. Ini dia macam write method ni that take positive odd integer. Okay, dia nak take positive odd integer. Apa maksud positive odd integer ni? Maksudnya, okay, kita buat method definition dululah bagi nampak dulu. Buat method definition dulu. Kita buat sama-sama method definition untuk soalan nombor 5. Okay, baru saya boleh explain yang lain ni. Kalau tidak nanti huru-hara jadinya. Okay, buat method definition dulu. Okay, apa method definition kita untuk soalan ni? Nilai apa tu? Dia nak return nilai apa? Integer. Yes, integer. Jadi kita tulislah dekat sini in. Kemudian apa nama method dia? Okay, odd integer. Odd sum. Okay. Odd sum. Okay, so odd sum S. S besar ke tu? Okay. Odd sum. Okay, kemudian apakah dia punya parameter? Parameternya apa? In, min, n. Okay. So, close curly bracket. Okay, dan saya buat terus open. Open lepas tu close eh. Okay, sekarang kita nak buat apa dekat dalam ni? Okay. Dia odd sum ni maksudnya dia nak kumpul nilai sum. Okay, odd negatif 1 hingga n. Ini dia sebenarnya dia repetition. Kita tak tahu n ni apa. Ini n ni sentinel value ni. Kita tak tahu bila dia nak stop. So user yang akan masukkan berapa nilai n. Okay, tadi kita dah buat sequence, kita dah buat selection. Ini repetition pula. N ini sentinel kan. Sebab user yang masukkan ada berapa, bukan sentinel, counter control. Okay. Ini N ni counter control untuk repetition. Sebab user akan tentukan berapa kali yang dia nak masukkan. Contoh macam assignment awak lah. Kan awak masukkan berapa orang kan, 5 orang, 6 orang. Itu counter control. So dia adalah repetition. Dan apa dia nak buat sekarang? Dia nak kumpul sum. Okay, ada satu bekas. Bekas ni nama sum. Okay, dan dalam bekas ni apa yang dia nak simpan adalah odd integer. Bermula dengan 1. Maksudnya dalam ni nanti akan ada nilai 1, lepas tu tambah dengan 3, lepas tu tambah dengan 5 dan seterusnya. Okay, jadi dia berulang-ulang, masuk lagi. Bila berulang-ulang dia adalah repetition dan kita nak simpan dia dekat dalam sum. Jadi kita tulis dulu variabel bekas kita ni. Min sum sama juga dengan kosong. Okay, kenapa wujudnya sum sama dengan kosong ni? Untuk kita sediakan satu bekas, okay, location memory kita yang nama dia sum. Sebab kita nak simpan odd integers. Apa itu odd integers? Dia kata bermula daripada 1. So kita tahu odd integer bila 1 mesti 3, lepas tu 5, 7, 9, 11 dan seterusnya hingga n. Okay, katakanlah n ini dia masukkan 15. So, 13, 15 kita akan stop.
Jadi bila kita dah tahu dia adalah repetition sebab dia berulang-ulang, nampak ni, mula-mula satu, tiga. Dan setiap ini dia updating sebanyak dua. Okay, jadi kita tulis dekat sini. Before. Okay, in, kita nak buat apa? In counter. In counter sama dengan satu sebab kita nak start dengan nilai satu. Nak start dengan nilai satu. Kemudian nak pakai bill boleh, counter boleh. Saya pakai counter dah, eh. Lama tak pakai counter. Counter less equal n. Sebab n kita tak tahu berapa dia nak masuk. Kalau dia masuk n 15, so kita akan stop dekat 15, eh. Okay, kemudian apa dia punya updating? Counter equal counter tambah 2. Kenapa tambah 2? Sebab nilai odd lepas 1, 3, 5, 7, 9. So setiap satu ni dia bertambah sebanyak 2. Okay, dan bila ada 4, automatically akan ada open untuk 4. Okay, lepas dah masuk open untuk 4, kita pun tulis dekat sini. Sum sama juga dengan sum. Ini untuk accumulator. Tambah dengan counter. Okay, kenapa begitu? Sekejap, saya tutup dulu. Sekejap, saya explain. Dah tutup sum. Lepas tu tutup close untuk 4. Close 4, eh. Yang ni close 4. Close 4. Lepas tu, lepas dah close, baru kita akan return. Return sum. Hai, ya Allah. Return sum. Okay. Sekarang saya akan explain lagi sekali. Okay. So, sekarang untuk sum equal kosong ni maksudnya ada satu bekas. Bekas ni nama sum. Dan bekas ni untuk simpan nilai integer. Okay, bermula dengan satu. Okay, adakah satu kurang daripada n? Katakanlah n ni saya letak 9 lah. Okay, saya letak 9, eh. Adakah satu kurang daripada 9? Betul. Okay, lepas tu dia, apa dia buat? Sum sama dengan sum tambah counter. Okay, nilai sum tadi kosong. Tambah counter satu. So sum sekarang dah ada nilai satu. Okay, updating lagi. Counter sama counter tambah dua. Tadi counter kita satu. Bila tambah dua dia dah jadi tiga. Adakah tiga kurang daripada 9? Betul. So dia akan simpan dekat dalam sum. Okay. Sum tadi dah ada satu. Tambah counter kita tiga. So sum kita dah jadi empat. Bukan satu lagi, dah jadi empat. Bila empat update, bukan tiga lagi, bila tambah dua dah jadi lima. Adakah lima kurang daripada 9? Masih lagi true. Okay. Kemudian apa jadi dekat sum? Sum kita tadi empat. Okay, tambah dengan counter kita sekarang 5. So dalam ni bukan 4 lagi, adalah 9. Okay, kemudian update lagi. Tadi 5 tambah lagi 2 dapat 7. Adakah 7 less daripada 9? Betul. So dia akan simpan dekat dalam sum. Sum kita yang latest adalah 9. Tambah dengan counter kita 7. So yang latest sum kita adalah 16. Okay, kemudian update lagi. Bukan 7 dah. Bila tambah 2 dapat 9. 9 kurang sama dengan 9 masih lagi true. Lepas tu dia akan simpan dekat dalam sum. Sum kita tadi latest adalah 16. Tambah dengan 9 counter yang latest. So sekarang sum kita adalah 25. Okay, bila 25. Saya padam dulu, dah banyak sangat ni. Okay, bila 25. Okay, dia akan pergi kat sini. Tadi counter kita 9, eh. 9, okay. So 9 tambah lagi dengan 2 dapat 11. Okay, 11 kurang daripada 9 dah false. Lepas tu dia stop. Dah habis. Bila dia stop, dia akan return sum. Apa nilai sum yang latest? 25. Okay, dapat tak 25? Kalau awak cuba tambah secara manually, dapat tak? 1, 3, 5, 7, 9. Dapat tak? 25. Dapat ke 25? Dapat, madam. Dapat, eh? So itulah dia cara penyelesaian dia. Okay. Jadi method ni dia boleh ada sequence, dia boleh ada selection, dia boleh ada repetition. Iaitu method ini adalah proses tu yang kita nak methodkan.
Okey, jadi untuk pagi ini kita akan stop di sini. Okey, cuma saya nak minta awak buat nanti ya exercise 20. Cuba dulu ya exercise 20. Page 163. Dan juga 164. Okay, kita akan bincang kelas sekejap lagi. Bolehlah buat dulu ya. Jadi untuk pagi ni kita akan stop di sini sahaja. Okay, ada sebarang soalan?